Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera kepada semua Penasihat umum dan timbalan Timbalan Presiden, Naik-naik Presiden, Setiausaha agung, Ketua Awan Pemuda dan Wardah Para perwakilan Seluruh hadirin-hadirat yang dihormati sekalian Pertamanya kita ucap terima kasih kepada semua Khasnya kepada Parti Amanah Negeri Sembilan Yang telah menunjukkan kesungguhan mereka Menjayakan konvensyen kali ini Walaupun di peringkat awalnya kami pimpinan agak bimbang Apakah Negeri Sembilan mampu mengendalikan konvensyen yang begini besar Tetapi ternyata tidak hampir selesai Mereka mengendalikan Dan membantu Sekretariat yang diketuai oleh Setiausaha Agung Dengan begitu baik sekali dan juga Saudara Nur Hayati Yang telah menjalankan tugas bersama Begitu juga Pasukan Arif dan juga adik-adik bentara yang begitu gigih bekerja. Kalau kita dua hari, mereka dah tiga hari di sini. Anak-anak kita yang menjadi bentara kepada program kita dua hari ini. Saya lihat konvensyen kali ini, lebih 80% yang berucap mereka yang berumur 40 tahun ke bawah Kebanyakan yang berucap itu masa saya mula aktif dalam politik mereka belum beranak Antaranya anak-anak yang saya dukung masa kecil saya tengok sekarang sudah jadi perwakilan dan duduk dalam pemuda, duduk dalam awan, duduk dalam wardah ini menandakan bahawa masa depan amanah begitu cerah sekali kerana anak-anak muda ini menjadi pemimpin sekarang dan masa depan. Ini yang kita lihat ada di hadapan kita sekarang ini. Saya tidak menyentuh Mengikut negeri-negeri Sebab saya akan jawab secara umum Lain-lain telah dijawab oleh rakan-rakan kita tadi Tama sekali bila pihak Melaka menyebut Tujuan kita memerintah supaya rakyat tak ada yang dahaga Tak ada yang lapar Inilah masalah dunia Islam hari ini Segala kebaikan good governance yang dipelupuri oleh tamadun Islam Ditinggalkan oleh orang Islam Walaupun sudah lebih 70 tahun Rashid Rida menyebut aku melawat negara Eropah, aku melihat Islam di sana. Aku balik ke negeri aku, aku melihat orang Islam, Islamnya tak ada di negeriku. Dan berterusan berlaku sehingga hari ini. Di dunia Islam penuh dengan kelaparan. Rakyatnya menjadi pelarian dan lebih daripada separuh pelarian di dunia ini adalah daripada negara-negara orang Islam. Sebab itu saya kadang-kadang nak baca al-Quran saya takut. Sebab kadang kita baca itu hendak membenarkan hujah kita tetapi amalannya bagaimana? Kita baca waqtasimu bihamlilahi jami'an wala tafarraqu, adakah ia berlaku pada umat Islam? Innamal mu'minuna ikhwah. Sungguhnya orang mukmin itu bersaudara. Berlakukah perintah Allah itu kepada orang Islam? Sebab itulah ulama-ulama dahulu nak membaca satu ayat Quran dia gerun dan Kadang-kadang di kalangan orang Islam sekarang membaca dalam bentuk kadang-kalanya -kadang macam lagu dan main-main. Sekarang sedang berlaku dalam keadaan dunia ini shifting of power. Barat sedang menurun, timur sedang naik. Umat Islamnya ke mana? Sekarang China, Vietnam, Rusia dan negara-negara ini sedang naik. Barat dengan turunnya, dengan inflasinya, dengan semuanya. Kalau dunia Islam tidak seiring dengan perubahan ini, umat Islam akan ketinggalan Terus di atas muka bumi ini. Sebab itu konsep yang kita ketengahkan Islam rahmatan lil alamin, good governance dan sebagainya mesti dihayati betul-betul. Bukan kata orang Islam memerhati kita, orang bukan Islam menaruh harapan tinggi kepada parti amanah negara. Dalam hal apa yang kita kemukakan ini. Sebab itu pandangan daripada perwakilan termasuk Bandar Melaka dan lain-lain Sebab itu dalam slogan kita lihat walaupun dalam filem Hindustan Roti kepada Aur Makan Ah, ha, yang itu roti itu makanlah kepada apa kayaan makan tu tempat tinggal. Ini menjadi perjuangan utama dalam hal keadilan kepada kemanusiaan ini. Inilah yang diperjuangkan oleh di zaman keemasan dan kehebatan Islam dahulu. Perancangan dan pembentukan bandar misalnya Cordova menjadi kajian pihak Eropah sampai ke hari ini. Sistem pengairannya, sistem lampunya, sistem pentadbirannya sehingga ia runtuh pada 1492 di atas sebab-sebab yang panjanglah kita nak huraikan di sini. Tetapi justice itu dapat ditegakkan bagitulah juga Minoriti umat Islam bukan majoriti besar di India dapat memerintah ratusan tahun Kerana di antaranya diketengahkan soal justice Soal keadilan Tapi di dunia Islam sekarang Penuh dengan ketidakadilan Pemimpinnya kaya raya dan melekautkan harta Tak kira negara Arab, tak kira negara bukan Arab Maka umat Islam ketinggalan Sebab itulah amanah Ini bukan kita pelopori hanya untuk Malaysia Tapi kita kena muncul sebagai satu model dunia Islam Ini yang kita harapkan Saya sebut selalu Malu kita bila tiap-tiap kali disebut Islamic Index Negara yang paling rendah rasuah New Zealand Negara yang rendah rasuah lagi Singapura Menteri-menteri Singapura tak ada pembaca ayat ar roshi wal Murtashi Nar, Tak ada. Adalah seorang dua menteri beragama Islam. Tapi rasuah di negara mereka amat rendah. Karena soal good governance, soal pemerintahan seperti zaman Sayyidina Umar dan sebagainya. Mereka ketengahkan jadi dasar pemerintahan mereka. Sebab itu saya dah bertemu dengan diplomat sebuah negara saya tak mau sebut lah Dia hairan apabila Kelantan Meluluskan beli Mercedes 14 biji Rakyatnya tak tunjuk perasaan Kenapa? Dalam keadaan rakyat susah negeri miskin Yang diutamakan beli Mercedes diplomat itu tanya saya Saya kata inilah dia budaya Melayu Mereka kadangkala sanggup Melihat orang lain hebat Dan mereka susah pun tak apa sebab itulah kita lihat bagaimana Piramli dalam filem kita lihat Hang Tuah. Dia pergi mengorat begitu jauh di Pekan Pahang. Dapat gadis yang cantik. Tapi dia korban gadis itu untuk Sultan. Bila gadis itu ingat kepada dia, dia bagi sirih lupa. Datanglah lagu, Berkorban apa saja dia sanggup korban apa saja masuk hadiah yang paling sayang beri pada orang dan konsep itu berjalan terus sepatutnya kita yang miskin yang semua ini mesti berjuangkan untuk membela golongan mustadhafin golongan yang miskin susah, tertindas bukan memberi kekuatan kepada orang yang dianggap boleh menindas kita ya ini ajaran yang dibawa oleh agama kita begitu hebat sekali tetapi sekarang ditinggalkan oleh orang Islam menyebabkan yang saya sebut tadi akibat rasuah penyelewengan dan sebagainya negara orang Islam nak jaga keselamatan pun terpaksa ambil orang-orang orang lain negara-negara Eropah untuk menjaga keselamatan mereka ulasan ku nak panjang itu memang cukup panjang itu cara umum pentingnya konsep rahmatan lil alamin Good governance yang kita kemukakan Karena Islam pernah Berada di tahap yang dimuliakan Dan menjadi teraju kepimpinan dunia ini Satu ketika dahulu Perserta konvensyen hadirin hadirat sekalian Memang kita akui Kesukaran Kesukaran terutama mengembangkan amanah di negeri-negeri Pantai Timur khasnya Terengganu Kelantan dan Pahang memang kita akui darah karakan kita yang memikul menjadi ahli dan pemimpin amanah di negeri-negeri ini mereka mempunyai jiwa yang kuat untuk hadapi suasana dikeliling inilah dirasai oleh mereka yang terlibat dalam kepimpinan PAS di Negeri Sembilan, Melaka dan Johor satu ketika dulu. Saya biasa datang berceramah di Tampin, kira-kira 20 tahun dulu lah. Kadang-kadang kita penceramah lima orang yang dengar tiga orang. Mana kita boleh sangka 20 tahun kemudian Tan Pen dimenangi oleh amanah sekarang Begitu juga bila kita beri penerangan di Johor Ramai polis daripada pendengar Zakba masih ada sini mana Zakba tu ha, Bingung dia rendah tak nampak Ah ha, Inilah Yang lebih berlawan dengan polis di depan itu Waktu itu Johor Negeri Sembilan siapa bertanding dianggap ini national service. Hilang deposit sudah tentu menang jauh sekali. Dap, lekat deposit kita takbir, itu artinya menang. Tapi sekarang Johor Negeri Sembilan Melaka menjadi front kepada pembangkang, pemerintah dulu dan sekarang pembangkang. Sebab itulah sesiapalah yang kebetulan sekarang ini Ahli amanah dah mimpi amanah di Kelantan dan Terengganu bersabar sebentar. InsyaAllah pusingan itu akan datang. Saya yakin dengan kerajinan, kehebatan, kalau Raja Baharinya, dengan Hasbinya, dengan Jemingnya, dengan lain-lain lah banyak lagi nak sebut nama banyak sangat. Saya yakin keadaan lara sementara saja dia akan berlaku kegembiraan tidak lama lagi. Dari sekalian, perkara yang besar sekali dia timbul di sini soal pilihan raya, soal calon dan sebagainya. Bagi saya soal calon ni perkara biasa dalam parti mana pun. Berlaku perkara-perkara lobby nak jadi calon tu biasa. Kalau saya dulu sebagai naik presiden PAS, pergi Kelantan. Dia tengok yang duk ceramah tu dia tahu hak ceramah ni anak saudara hamba. Dia lulus Mesir. Baca doa boleh, mentakbir boleh, kuliah boleh. Dia hebat. Tapi dia baru tak boleh menang. Lepas tu saya kata ni adun sekarang, adun sekarang hmm, masuk kampung orang nak halau. Dia ni kalau dia bertanik sahalah. Itu saya kata siapa Saya ni dia kata saya lah Tuk Guru suruh bertanding dulu Amba tak say Sebab apa Amba dapat 10 ribu sebulan meniaga Tapi kali ni Kalau Tuk Guru suruh Amba sanggup Makan nasi dengan budu Yang muda Amba sanggup Artinya dia jadi calon tu, tapi dia pandai, dia pusing bahasa. Itu saya benda ni saya hadapi perkara biasa Begitu bila pemuda bercakap tu Bahasa Assalamualaikum pun kita tahu dah <Syukur> Saya pergi jengkar pula jengkar Dia tengok ustaz tu duduk syarah Ustaz ni hebat Kuliah dia merata Tapi jenis pakaikan pelekat ni Nak diwakil rakyat macam mana Sekali-sekala kena pakailah kot kabur jaket ke. Kan? Ni anak murid banyak tapi pentadbiran tak tahu. Saya kata itu yang bekah pengurus Felda tu, ah dia hebat. Pentadbiran dia pandai, dia orang kenal, dia orang pejabat. Tapi dengan orang kampung payah. Dengan orang kampung tak kenal dia. Lepas tu, dia ni jenis betul, betul terang. Saya kata, siapa patut dicalon? Saya lah. Dan orang itu masih hidup lagi sekarang Jadi saya nak sebut Soal calon ni adalah Perkara lumrah Jangan kita rasa orang timur soal calon tu Orang tu jahat ke baik dah Ini sebenar, sebenarnya Setiap ahli parti dia nak yang terbaik Untuk mewakili kita Kemudian bila kita Berunding Tadi diumumkan oleh timbalan presiden Semua seronok Banyak dapat kerusi Yang kita kena bincang juga Banyak mana kita boleh menang Pernah dulu kami dalam parti lama dulu Tahun 86 kita bertanding lebih 90 kerusi Pas waktu itu bukan 222 Barulah 180 begitu kerusi Kita bertanding lebih 90 tapi menang satu iaitu pengkalan cepa Allah Pak Niklah Arsyad sekarang pun begitu kita nak banyak tak apa boleh alhamdulillah dapat banyak tapi boleh menel berapa yang inilah kita kena ingat sebab akhirnya bila malam keputusan pilihan raya tidak diukur berapa kerusi kita bertanding yang diukur berapa kursi kita menang Tapi Bila kita dapat Janganlah kita rasa Ini apa ni Sia-sia tapi kita gunakan kesempatan Kalau dapat kursi lebih Kita bertani dengan sepenuh tenaga Sepenuh kudrat kita Untuk kita menang semua tempat Yang diamanahkan kepada kita Jangan lupa pula bila kita bertanding, kita jangan lupa kita dalam pakatan harapan. Kalau rakan pakatan harapan lemah, kita akan lemah. Jangan kita peleceh kita kata oh dia ni tak kuat. Parti ni tak kuat. Ertinya kalau rakan pakatan harapan salah satu lemah di tempat itu, ketiga-tiganya akan lemah. Sebab itu bila kita bersatu atas pakatan harapan kita kena bantu antara satu sama lain ba'dhum ala ba'din tak boleh kita kata kita yang menang dia mesti kalah sebab kalau kita kalahkan ataupun berhasrat supaya rakan rakan kita PH tidak menang ketinya tak cukup bilang nanti untuk membentuk kerajaan akan menyesal kita sebab itu konsep ini cukup penting termasuklah kalau ada rakan-rakan yang kita membuat persepahaman mereka juga perlu menang untuk kita mengalahkan BNPN yang sekarang ini bermajal lela memerintah walaupun dengan secara muka tak malu. Dari sekalian kita nampak tidak di antara yang ditimbulkan pilihan lepas kita hilang titi wangsa. Kita hilang titi wangsa. Menangis. Ya kami akui Hari akhir kita nak buat keputusan itu Semuanya menangis Termasuk aku Bab nak jadi juga Pakatan Harapan Kalau tak kita selesai pada 6 Januari Tak jadi 7 hari bulan konvensyen Maka nak jadikan konvensyen itu 6 kita kena selesai Walaupun hampir maghrib kita selesai hari itu Ya ramai kita marah tetapi kita kena lihat apa berlaku selepas pilihan raya kita menang 11 lima menteri kabinet empat timbalan menteri lima timbalan menteri rakan kita pula DAP menang 42 enam saja menteri keadilan menang besar 38 hanya tujuh menteri Jangan anggap kita kecewa, rakan-rakan kita kecewa Kita menang sikit, menteri banyak Dan di antara menteri yang kita dapat Menteri tempat lubuk curi duit Iaitu menteri wilayah persekutuan Saya tak tahulah Khalid Samad sempat mencuri atau tidak Sebab siapa biasa jadi menteri ini dulu dihukum oleh UMNO Kerana terlibat politik wang dan bekas Menteri Wilayah inilah juga dalam perbicaraan mahkamah mengatakan duit simpanan dia ada 900 juta. Kita akan cek seorang Khalid Samad dia ada banyak mana dalam bank sekarang. Sebab itu kadang yang kita tak puas hati dalam satu ketika kita kena lihat jangka keseluruhannya. Dan menteri-menteri yang kita perolehi pula yang diberi kepada kita menteri yang betul-betul hebat. Kedudukannya di Malaysia menteri pertahanan menteri kesihatan menteri pertanian menteri agama eh menteri agama amanah jaga tu lagi itu menteri apa wilayah semua ni idaman orang idaman parti politik yang menang kalau boleh nak menjawat kementerian-kementerian ini Tambah sekali Kementerian Pertanian banyak boleh membantu melantik jawatan-jawatan yang cukup banyak. Menteri Kesihatan tak berapa banyak lah sebab dia lebih bersifat profesional. Tapi ini diberi tanggungjawab kepada amanah. Alhamdulillah setelah 22 bulan, kelima-lima menteri ini tidak mengecewakan peranan mereka. Sebab itulah kita kadang kalanya bila kita tak puas hati itu perkara, kita kena lihat jangka pendek dan jangka panjang. Macam sekarang, kita nak kursi banyak. InsyaAllah kita dapat. Jangan pelihara akan datang, kita menang bawah daripada sebelas. Orang mau waktu itu, perwakilan akan cakap, buat apa ambil banyak? Kalau ambil sikit kan bagus. Dia akan jadi begitu pula. Tapi kali ini kita dapat banyak Insya Allah kita akan menang lebih banyak Saya lihat Ahli-ahli kita Pelbagai fikiran mereka Ada yang terlibat dalam IT Ada yang terlibat dalam berbagai-bagai Kau zaman saya ni Old school Bila nak suruh derma Nak suruh apa Letak apa QR tu hmm. Pakai tak tak lah pada saya Bukan faham sangat <silence> Tapi anak-anak muda kita terlibat Dalam berbagai bidang Saya lihat bila taklimat-taklimat Mereka beri kepada ahli-ahli parlimen Memang taklimat-taklimat mereka Dengan angka-angka Dengan petunjuk-petunjuk yang begitu hebat Yang mereka ada maklumat-maklumat Dengan teknologi-teknologi moden Dan mereka orang yang Kita panggil learner Orang yang belajar Bersungguh-sungguh dia untuk kegunaan parti dan perjuangan cukup baik sekarang dan juga pada masa depan. Syabas kepada pemuda-pemuda yang terlibat dalam pasukan memberi pendapat dan pandangan kepada ahli-ahli parlimen. Yang tak boleh bidang itu, nak kerja dalam bidang apa? Dia tak pandai IT. Dia pergi duduk dengan orang asli. Ah, yang ni saya tabik hormat. Jarang orang nak boleh duduk dengan orang asli Saya minta maaf Dia minta saya daripada tahun lepas Untuk pergi masuk kawasan orang asli Tidur dengan orang asli Saya tak dapat tunaikan lagi Sampai naik menteri besar mana pun Orang recognize Dia terlibat dengan orang asli Saya tak tahu dia ada orang rumah orang asli ke tak lagi Saya tak tahu Minta maaf wanita Saya bukan nak uh, gurau hal ni tapi ini apa kita kata apa? Karena dia memang orang yang retinya banyak bidang kita boleh terlibat. Kalau yang pandai IT, IT. Yang pandai uh, dengan uh, osli, dengan osli. Yang pandai dengan dengan berbagai bidang. Dengan pekerja kilang, dengan gerakan wanita yang cukup banyak sekarang ini. Yang wanita pula kita tahu sekarang ini begitu advance sekali. Begitu advance sekali. Dan yang terakhir sekali Perdana Menteri Wanita yang baru dilantik daripada Britain Nama apa dia? Truss Ha? Okay, okay, tak apa. Ya, kita hal dalaman memang selalu kita bincang. Hal dalaman ni tak akan selesai selagi ada parti, selagi ada orang cuma kita boleh mengedarkan atau tidak. Had dalaman berlaku di setiap parti, setiap organisasi. Sebab itu corak penyelesaian, cara penyelesaian itulah yang perlu kita cari yang terbaik. Kita kata satu ketika nanti tak ada masalah dalaman. Tak betul. Dia akan tetap ada. Macamlah juga suami isteri, ada lah juga berselisih pandangan. Kadang-kadang kita kata jangan beli jangan beli hak ni dulu beli hak ni dulu dia kata tak yang ni dulu saya dengan Kak Normah pun selalu berbeza dalam hal itu tapi alhamdulillah kekal sampai hari ini awan misalnya bergerak lebih jauh untuk membina kaedah-kaedah pada masa hadapan mereka ada sekolah politik dan kita tidak mau bila-bila pun kita cemburu kepada DAP. Yang kita lihat melalui sekolah-sekolah politik mereka inilah yang kita lihat akhirnya mereka menjadi calon-calon dalam usia yang muda dan menang di tempat-tempat itu. Sekolah politik ini satu masuk kelas, masuk training. Satu di alam praktikal. Saya tengok di antara pimpinan DAP yang naik sekarang Di antaranya dulu mereka tukang bawa bed Linggi Siang Kemana Linggis Siang pergi dia pergi Kemana di, di parlimen ni, Akhirnya dia jadi wakil rakyat dan jadi menteri kemudiannya Dulunya bawa bed Linggis Siang Saya harap sekarang ada orang yang sanggup bawa bed saya sebenarnya saya tak perlu benda itu. Saya nak masuknya training ini melalui berbagai cara. Satu institusi, school, tempat, satu lagi dengan amali dan praktikal. Mungkin cara sani training dia ialah report polis. Atau seumpama itu. Ini di antara yang nak membina supaya keyakinan dalam perjuangan untuk menyunjung dasar Islam rahmatan lil alamin. Kita dalam kepimpinan ini Sekarang ini tidak tertonjol lah Seorang yang dipanggil Bos besar Ataupun bertaraf Bila dia bersabda semua orang kena ikut Tak ada Kita kolektif Bila kolektif jangan bimbang Siapa saja di antara di atas atau yang di bawah dilantik boleh memimpin. Kita juga tidak mau satu parti itu dikaitkan dengan Nama orang Kalau di Mesir itu Nama Nasir cukup terkenal Sehingga ada Di negara-negara Arab menubuh parti Nasiriah Di Lubnan ada Di Syria ada parti Nasir Jenderal Muhammad Nasir lah Yang terkenal di Mesir itu Akhirnya parti itu Tak kekal Bila Nasir sudah tidak ada kita tidak mau parti amanah dipanggil parti Mak Sabu. Mak Sabu boleh ada dan boleh tidak ada. Dan jikalau saya tidak ada, saya yakin amanah akan lebih kuat daripada sekarang. Karena kita berasaskan kepimpinan secara kolektif. Jadi dengan kata-kata itu kenapa hamnya? Eh? Kita memimpin secara kolektif. Sebab itu Memanglah Bila makin tua ni orang nampak makin hudo, Tapi manisnya tetap kekal Sebab Yang muda-muda memang manis Tapi jangan lupa Datuk saya dulu anak darah tau 100 tahun dulu anak Datuk saya anak darah Artinya soal umur Soal Uh, usia ini dia tetap akan berlalu. Tetapi perjuangan dan nilai perjuangan dia tak kenal muda atau tua. Sebab itu dalam seumur ini pun kalau ajak naik lori untuk round Kuala Lumpur anytime panggil Bang Mat pukul 2 pagi pun Bang Mat turun. <tuk> Kita Memang bila kita memerintah Kita dapat tunaikan janji berdasarkan 22 bulan Memang orang salah mengatakan Tengok tol nak hapus ini tak mapas lah Tol hapus itu bukan janji 22 bulan Janji satu penggal Dimulakan dengan potongan 20% Diikuti dengan program-program selepas itu dan yang lain-lain yang dapat kita tunaikan segera kita tunaikan segera di antara yang paling besar memulihkan keyakinan rakyat terhadap sistem kehakiman di Malaysia rule of law ini yang paling penting katalah kita tak menang 2018 adakah Najib akan masuk penjara sekarang mereka akan cari jalan untuk mengelakkan supaya orang-orang besar tidak didakwa Akhirnya negara kita menjadi seperti Sri Lanka Kenapa Minta maaflah bukan orang Melayu lah Secara umumnya kenapa naif kita dalam bidang rasuah dan korupsi Kalau di mahkamah dibuktikan Rosmah minta 180 juta Eh hey, awan 180 juta Nohayati. Kalau you dapat 100 berapa juta nak buat apa? Tak ada Malaysia dah saya rasa. Itu satu projek untuk projek apa di Sarawak tu? Solar untuk elektrik sekolah dan sebagainya. Pegawai-pegawai lain dapat kita tak tahu lagi. 1.2 bilion dicuri dekat 400 juta. Kita lihat dengan kita jadi kerajaan juga kita dapat tubuh pasukan siasatan yang bebas. Tan Sri Amrin Buang bukan sebarang orang. Dia 8 tahun lebih jadi ketua audit negara di bawah kerajaan BN dulu. Bila dia siasat sampai maklumat kepada menteri, saya terkejut. Didapati bilion wang negara kita dibazirkan. Bayangkan kementerian lain, JKR, Jabatan Perdana Menteri. Sebab itulah pihak yang membuat kiraan akaun dan orang yang ada maklumat yang tahu akaun ni kata bocor setahun 60 bilion. Kalau 60 bilion bayangkan banyak mana kita boleh curah kepada rakyat. Atau tak buat pembangunan, reserve negara. Mata wang kita akan kukuh. Pergi Mekah taklah kena bayar harga macam sekarang Kerana nilai dolar dengan ringgit kita begitu jauh 4 ringgit setengah Taklah kita pergi Singapura kita rasa macam pergi Amerika Atau London sekarang Kerana 3 ringgit 20 sen Untuk 1 dolar Tidaklah kita pergi ke balai-balai polis Buruk Pakai tap reta lama Kenapa duit tak ada? Kenapa duit habis? Bayangkan seorang menteri meninggal dunia, keluarganya rebut harta 1 bilion. Kenapa orang Melayu, orang Islam tak sensitif perkara ini? Sedangkan kalau kerajaan banyak duit, dia bantu luar bandar, bantu institusi-institusi institusi institusi ini semuanya, kebanyakannya adalah bumi putra Melayu yang menikmatinya. Tapi soal rasuah dimainkan. Rasuah akan menyelewengkan, kita tak kira... Asalkan dia orang Melayu, orang Islam kita kena sokong Sebab mereka ada pintu taubat Orang kape baik macam mana pun tak ada pintu taubat Pahaman ini mengosakkan terus Untuk kita buat perubahan di Malaysia ini kita kata kalau Pakatan Harapan memerintah terbukti melakukan rasuah dan penyelewengan, jatuhkan kerajaan Pakatan Harapan. Bila pendedahan-pendedahan ini berlaku, wadah sekalian sekarang bagaimana? Bagaimana semangat angkatan tentera kita Kita kena ingat kita boleh ada aman Berada di sini sekarang ini Peranan angkatan tentera yang menjaga keselamatan negara Polis dan sebagainya Mereka kadang-kadang berada di laut 3 bulan 6 bulan pun ada tak balik kan mereka syih mereka bertugas semua itu untuk jaga keselamatan tiba-tiba nak bekalkan kapal kepada mereka Uangnya dicuri di tengah jalan ini perkara besar dalam hal korupsi ini. Inilah berlaku di dunia Islam. Bila Islamic Index diukur, kita kata, oh yang buat ini George Washington University, ketua dia orang Islam. Ketua yang membuat Index ini, yang membuat pemeriksaan setiap tahun ini, enam orang Islam. Daripada George Washington University. Kita kata Johim Hussein University ni Amerika Ya di situ juga ada Syed Hussein Nas Dan ada pensyarah-pensyarah yang lain yang hebat Yang memberi pandangan-pandangan Islam yang mutakhir ini Kenapa orang Islam ketinggalan dalam segala bidang di dunia ini Kita ambil contoh Kadang-kadang kita jadi apologetik 22 bulan ni tak buat apa kita ambil contoh yang dibuat oleh Kuala Kedah kemarin sikit KDNK KDNK 2017 Zaman Najib lah ni 319 bilion 2019 Kita merintah 365 bilion Kemudian per kapita 2017 10,259 Per kapita pendapatan rakyat Malaysia 2019 11,414 Retinya rakyat Malaysia income bertambah Rizah bertambah Kemudian pula indeks rasuah turun 10 mata Ini di bawah kerajaan Pakatan Harapan Memanglah menteri-menteri tak berpengalaman Tak pengalaman Yang pengalaman Wan Aziza eh, Yang pengalaman Tan Sri Mayuri Yassin Dengan Tun Mahathir Lim Guan Eng negeri Seorang lagi Azmin Ali yang lain tak pengalaman Sebab kita ada pegawai-pegawai kerajaan Yang kita beri arahan Kita bincang dengan mereka Mereka sama-sama sebenarnya Bersedia untuk memikul amanah Jangan salahkan pegawai-pegawai kerajaan Saya berpengalaman dalam Kementerian Pertahanan Yang saya masuk, saya zero Tapi bila kita kata buat uh, Defend white paper Tak apa Kami akan cuba sediakan Kita bincanglah semua ada tetamu sekali minta maaf lah Pada lelaki wanita ni Yang menjadi pegawai di situ Kadang dia bekerja sampai 3 pagi Untuk menyiapkan defend white paper Bersungguh-sungguh Dan sampai sekarang Masih duduk berhubung dengan kita lagi Untuk memberi maklumat-maklumat dan sebagainya Bila kita kata buat siasatan Di bawah jawatan kuasa Tansi Amrim buang Saya tak campur tangan langsung saya hanya panggil Lepas 6 bulan, bagaimana siasatan? Dia pun beri taklimat Ratinya pegawai-pegawai kerajaan, pegawai-pegawai kita Melayu ke Cina ke India Akan sedia berkhidmat Di bawah mana-mana kerajaan Saya salut kepada mereka Kita tengok lembaga angkatan tentera Kucak Kacer, lembaga tabung angkatan tentera Kita dapatkan seorang wanita lagi Daripada kuap. Dia datang, dia kata dia akan bekerja without fear and favor. Dia akan pergi betul. Dia kata keuntungan kita dia yang berhormat hanya 2.5%, bukan 7-8% yang ditihakan selalu. Saya kata teruklah kita maki, kita kena maki istihan macam ni untung. Dia kata tak apa. Tahun depan dua tahun lagi kita akan kembali mengukuhkan LTAT. Siapa yang buat itu? Seorang wanita. Sebab tu wanita ni saya yakin bila ada kedudukan tertentu, Kadang-kadang mereka itu lebih setia dan ikhlas Tapi ada juga yang didakwa kerana skandal rasuah di Jabatan Perdana Menteri Wanita juga Tapi kebanyakan saya sebut di sini Mereka work hard dan arahan-arahan arahan kita Dan perbincangan dengan kita lahir daripada hati bersama mereka Sebab itu jangan takut kalau kita nak berkuasa Menang semula pilihan akan datang kita boleh jalankan pemerintahan lebih baik daripada kita ambil alih 2018 dahulu. Ya, kebanyakan yang atas ni berasal daripada G18. Betul, nak buat macam mana? Sekarang mereka di antara yang awal terlibat dalam penubuhan parti. Di antaranya saya nak sebut ni peranan Malah atau yang yang menulis buku semalam ini daripada sekolah pondok ke parlimen, sekolah Arab hingga ke parlimen. Saya ingat saya jumpa Maklah ini di restoran Amjal. Waktu itu itu baru habis muktamar PAS di Kuala Selangor. Maklah ni kata mak kalau Hang tak mau memimpin parti baru ni Sebiar malah yang memimpinnya ha. Dan malah ni bila jumpa saya Dia beletiak sopa adik dia ya. pang, pang, Masih dengar ya. Kertinya lah. Dia dah tak yakin langsung Kepada kepimpinan PAS pada waktu itu Sampai kepada hari ini Dan dia diantara orang yang beli sumber Impresi perjuangan yang minta kita ni menubuhkan wadah baru Inilah lahirnya amanah di antaranya peranan maklah itu sendiri Dan sampai lah pun dia tetap Kalau jumpa saya Selalu kena biasalah kena beletiak Tak apa Itu peranan kakak kita yang kita sayangi Harap Soal calon ni saya sebut tadi ada setengah orang pula Kita kata saya jumpa dia You nak jadi calon nak tahu ni Eh bang Sudahlah saya ketak Tak mau Dia ketak Yang ada di antara yang duduk atas ni Dia ketak Ada pula yang mengatakan Kalau saya tak jadi calon tahun ni hmm, Tak apalah Saya balik buat kerja saya lah puas ada ini bagi saya saya tak ambil perkara yang berat yang melemahkan kita ini perkara biasa. Tapi saya lihat bagaimanapun sikap ahli-ahli kita apapun dia ber, bertengkar, berhujah sekarang. Tapi bila datang bubar saja parlimen, calon diumumkan, kita bekerja sebagai satu pasukan insya-Allah. Sebab calon ni kita tak boleh memuahkan semua titi wangsa, kalau kita dapat berapa orang yang berangan nak jadi calon tempat tu? banyak yang luar pada Kuala Lumpur pun banyak dah lobby saya sekarang ni eh, saya ni naik presiden takkan nak kalah sampai bila-bila apa -bila. adabnya tu saya ni di sini tak sesuai tapi kalau di wilayah tu sesuai ada yang mari jumpa saya tu lah, jumpa di hotel baru ni. Dia belum ahli lagi. Bawa profil bawa apa, nak jadi calon Petrajaya. Hmm. Bukan bu, bukan ahli yang mana, bukan. Dia kata dia rapat dengan Daim, dulu dia pemuda UMNO Saya kata sini semua pegawai kerajaan banyakkan. Pegawai kerajaan tu semua kawan saya. Ha. Jadi jadi saya kata soal calon ni memang panas. Jadi itu dia dia ada yang ketak. Dia kata, "Ish, aku." Ha, tapi kalau kita kita pi perleh, kita tak dengar pun kalau saya tak jadi calon kali ni, saya akan bermasalah lah parti di sini. Mereka pula menawarkan, "Siapa nak bertanding? Marilah perleh." Ha, jadi yang tak sangat yang tak sangat bertanding kalau tempat dia tak dapat kita harap jumpalah Wan Haridar. Hadis kelewa walau bagaimanapun kita satu pasukan ada kelemahan di sana dan di sini pemuda awan pimpinan masa kini dan masa akan datang kita tidak mau bezakan antara pimpinan kini dan akan datang sebab orang kata ini semua enam siri belakang ni Berjalan pun sengit eh? Sengah tu Tak boleh lama dah eh? Sama ada mereka tak undur Ataupun mereka terpaksa undur Di atas kesihatan Ataupun kalau silap-silap pemilihan akan datang Boleh diundurkan Siapa yang tak perform Jangan duduk biak kematu di situ Memanglah bertanding pilihan raya ni Saya tanding banyak kali ya. Sejak tahun 82 tak pernah tak bertanding Sampailah pilihan raya lepas sampai jadi 82 pertanding lawan mula dengan Dolah Badawi. Tentu ingat boleh menang. Menteri. Kali kedua lawan dengan Anwar Ibrahim. Menteri Pendidikan waktu tu. Bila kita lihat kita bekerja, kita buat kerja itu pimpinan takkan tak fikir. Eloklah budak ni ni kita kena hantar parlimen. Nak hantar parlimen melalui Pulau Pinang nampak payah. Dia hantarlah ke Nilampuri. Dan di sana menanglah lawan Anwar Musa. Tak kalah kami tak tengok pemuda-pemuda berpotensi ini. Kami tengok. Jadi kita kali ketiga menanglah. Nilampuri, Kubang Kerian, Kola Kedah. Lepas itu Kalah pula. Kalah di Kuala Kedah, kalah di Kuala Terengganu Kalah di Penang Menang di Kota Raja Majoriti yang terbesar sekali Calon Melayu lepas Merdeka Jadi Setiap pemuda yang bercakap Atau yang tak bercakap Kami perhati benda ni InsyaAllah semuanya di hatiku nah, Soal bahasa bercakap tu Sakirah lah Itu kita bercakap Orang ni cara kasar dia, orang ni cara lembut dia Tapi hati nulari mereka Mereka amat mencintai perjuangan Islam Rahmatan lil alamin. <tuk> Baik itulah kita Bila kita merintah nanti insya Allah Segala bentuk kebajikan kepada rakyat kita kena utamakan Subsidi bersasar, subsidi nelayan, petani dan sebagainya yang miskin Perlu kita beri kembali kepada mereka dan kejayaan kita dulu misalnya kementerian Saifuddin Abdullah Saifuddin Nasution yang membuat food bank dan sebagainya ini kita akan pulih dan ketengahkan pada masa akan datang semua kerja-kerja ini kementerian kesihatan yang sekarang dapat pujian bukan pujian setakat di Malaysia ni Dr Zul ni di peringkat WHO Hampa tahu WHO itu apa? Ha, ada orang Langkawi Dia kata semayang kena Renggang Jarak Sebab apa ni Covid-19 Dia kata Nabi suruh rapat sah WHO suruh renggang Aku nak ikut Nabi kan Nak ikut WHO Dia bertengkar di masjid Akhirnya dia tak pergi lah sembarang Sebab dia kata WHO engkar arahan Nabi. Sebab dalam nak Jumaat dia kata renggangkan saw jarang-jarang. Sedangkan sebelum itu rapatkan saw Ha, jadi pahaman ini pun ada dalam orang mana ni. Ha, dia, dia saya sebut mungkin dia ada hari ini. <laughs> Dan dia kata saya tak pergi semayang Sebab apa? Dia kata langgar hadis Kita rapatkan saw WHO suruh rengangkan saw Saya pilih ikut hadis Nabi Saya tak ikut WHO Macam mana Ustaz Mak Awang patuh ala hal ini ah. Sebab itu dia ada makasih syariah Itu saja saya sebut hal Contoh-contoh sikap ahli kita Tapi mereka semuanya itu Cinta kepada perjuangan amanah Rahmatan lil'alamin Batu titik Bengek seorang-seorang tu kita sebagai asam garam untuk indah dalam perjuangan ini. Berbagai perkara. Kalau zaman dulu dalam PAS, dia tak boleh bersyarah, tak boleh apa. Yang dia tahu, hancur UMNO. Kami panggil Pak Din hancur. Kerja ada itu ya. Dalam lift, saya dengan Megat Junin ada, dia hancur UMNO. Lepas tu dia tengok Megat Junin. Dia kata, kamu orang parit ya? Ini orang parit ni ta? Orang parit tak ada mati kena tikam di belakang Semua kena tikam di dada Nombor gaju ni terkejut Hancur no Ketua kerja <silence> tapi kerja dia jual harakah waktu itu dan sebelum dia meninggal dunia dia berjaya membina markas jualan buku harakah dia di kampungnya. Sebab itu nilai seseorang ni kita kali lihat tentang kedudukan. Kadang itu dia pada lama dia buat kerja pekena kat mana mengikut kemampuan dia. Yang penting dia sayangkan parti yang berdasarkan Islam Dia tak sayang parti yang menipu orang Ada seko ustaz yang kalah dua kali lah Dengan jeming kalah Dengan mujahid rawa kalah Saya lihat kuliah dia penuh dengan pembohongan Oh, dia kejar dia Tapi dengan kalahan itu sekarang Dia tak mengaku kalah Dia kata para hakim semua masuk neraka dia pergi ke tu pula dah. Biarlah dia berdepan dengan hakim-hakim pula. Yang penting di sini kita tinggalkan konvensyen kali ini terakhir sebelum pilihan raya. Insyaallah pilihan akan datang, kita akan datang dengan bukan dengan 11 ahli parlimen dan dewan dengan negeri, kita akan datang puluhan ahli parlimen dan puluhan ahli dewan dengan negeri insyaallah. Dan kita kembali menguasai petrajaya. insyaallah. Dengan lafaz itu saya mengucap terima kasih dan mohon maaf kepada semua, kepada pimpinan, kepada ahli dan para penyokong kalau perkhidmatan kami dalam parti tidak sempurna mengikut selera tuan-puan sepanjang kami menjalankan tugas ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.